Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Kerajaan Perpaduan umpama lalang ikut tiupan angin hadi. Kuala Lumpur, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menyifatkan gerak-geri Kerajaan Perpaduan laksana lalang yang mengikut tiupan angin dan hanya menurut telunjuk parti yang mempunyai majoriti kerusi. Beliau berkata kerajaan kini adalah kerajaan campuran ciptaan Pakatan Harapan PH yang menamakan campurannya dengan jenama kerajaan perpaduan yang agak berlainan daripada istilah sebenar dalam kamus politik semua bahasa. Cara mereka mengumpulkan sokongannya juga agak luar biasa daripada amalan biasa. Kerajaannya dipimpin oleh parti yang lebih kecil, berprinsipkan pragmatik dan didominasi oleh parti lebih besar yang nyata ideologinya. Turut bersamanya kumpulan kecil dan individu yang oportunis, gerak-gerinya selepas berkuasa laksana lalang yang mengikut tiupan angin. Katanya dalam catatan Minda Presiden di laman sosialnya hari ini. Abdul Hadi yang juga timbalan pengurusi Perikatan Nasional berkata, konsep perpaduan dalam kerajaan perpaduan adalah meraihkan semua pihak tanpa sempadan agama, ideologi dan moral atau fitrah manusia, asalkan mendapat kehendak yang difikirkan majoriti kerusi. Mereka mengheret rakyat apabila berpegang kepada falsafah Pak Pandir, menyeberangi anak sungai dengan meniti kayu reput dilalui oleh semut yang berjuta ramainya, atau kaedah politik ciptaan barat yang berpegang kepada matlamat menghalalkan cara. Perpaduan sesama mereka berpegang kepada hablu al-nas, tali manusia, bukan kepada hablu Allah, tali Allah, seperti firman Allah dalam Al-Quran supaya berpegang kepadanya. Pakatan ini didominasi oleh DAP yang nyata ideologinya bercanggah dengan Islam.